Hai, assalamualaikum. Saya Idris dari Cytron Technologies. Untuk slot ni saya nak berkongsi ataupun nak bercakap tentang apakah perbezaan di antara Arduino, Microbit dan juga Raspberry Pi. Saya yakin ketiga-tiga nama ini anda dah pernah dengar ataupun mungkin ada sebahagian anda dah pernah lihat contoh-contoh aplikasi, contoh-contoh penggunaan Okey yang mana anda rasa lebih kurang je. Okey anda pernah nampak satu projek guna Arduino, guna Microbit, guna Raspberry Pi. contohnya macam kita ambil projek inovasi penyiram pokok automatik. Okey. Anda pernah lihat orang gunakan Arduino boleh, kita nak guna Microbit pun boleh dan nak guna Raspberry Pi pun boleh. Jadi tak tahu apa pro and cons untuk ketiga-tiga uh, kategori ataupun ketiga-tiga nama ini. Jadi, sebelum kita nak berbincang lebih lanjut tentang perbezaan, apa kata kita tengok dulu persamaan. Okey, ketiga-tiga nama ini, Arduino, Microbit dan Raspberry Pi, kita boleh uh, kategorikan sebagai uh, platform. Platform pengawal elektronik ataupun elektrik, electronic controller. Uh, mungkin bukan sekadar itu dia bukan sekadar uh, platform pengawal elektronik dia adalah platform untuk mempelajari pengawal elektronik dengan lebih mudah dan mampu milik okey uh, sebab dia mudah dan mampu milik sebab tu dia terkenal tiga-tiga uh, ni dia terkenal sebenarnya kalau kita nak cakap berkenaan dengan platform pengawal elektronik ni ada banyak lagi platform-platform yang lain uh, tapi tiga nama ni terkenal jadi apabila kita kata platform, platform ni bukan sekadar uh, board elektronik tu saja yang anda lihat papan elektronik Arduino, ada microbit dan juga Raspberry Pi. Ada uh, bukan itu saja sebab kita kena program uh, papan elektronik tu. Jadi bila kita nak program, kita perlukan software. Ha, selalunya dia akan datang package lah ada hardware, elektronik tu dan juga ada software untuk kita tulis program jadi package ni memang uh, dah senang jadi memudahkan kita untuk belajar dan juga uh, membina sesuatu projek ok, jadi kalau dah tiga-tiga ni senang kalau saya nak mula belajar saya nak mula yang mana dulu? ok, jadi jom kita tengok pada perbezaan pula ok, kita mula dengan Arduino Arduino ni adalah platform pengawal mikro ataupun microcontroller uh, dan diperkenalkan di di uh, Itali di salah satu universiti di Itali sekitar tahun 2005 okey uh, kemudian uh, di Malaysia pula kalau tak silap saya sekitar tahun 2010 nama Arduino start naiklah uh, masa tu kebanyakan universiti dia menggunakan microcontroller PIC uh, mungkin sebahagian anda pernah dengar PIC ni yang yang orang-orang lama lah mungkin dia pernah dengar untuk subjek yang berkaitan dengan microcontroller memang ada subjek dan saya adalah salah seorang pelajar yang ambil subjek ataupun mempelajari subjek tentang microcontroller ketika di peringkat ijazah jadi untuk PIC ni masa kita nak mula gunakan kita kena install software kemudian kita kena install compiler kemudian kita kena buat setting awal tu ha, adalah beberapa setting ha, setting tu kena buat betul-betul ha, tu belum tulis coding lagi tu ha, masa dekat peringkat awal tu dah susah sikit okay jadi saya lihat ha, ramailah kawan-kawan saya ataupun mungkin pelajar-pelajar lain dekat peringkat awal tu je dah ha, success rate dia dah agak rendah ha, sebab kalau kita salah setting awal tu kita tak boleh nak tulis coding ha, kita tulis nanti dia adalah masalah kemudian dia akan datang tu. Ha, jadi uh, benda ni agak uh, susah, susah untuk belajar dan masa tu memang uh, subjek microcontroller ni macam subjek killer jugaklah. Ha, susah. Uh, mungkin uh, ramai yang tak lepas dan kalau lepas pun cukup-cukup makan je. Jadi bila Arduino datang, Arduino dia cuba simplify di di bahagian depan tu, di bahagian getting started Okey, dia perlu kita hanya perlu install software dan apabila uh, kita buka software kita boleh tulis coding terus. Ha, mungkin ada sikit lah setting yang sangat minimum. Uh, kemudian kita dah boleh buat. Okey, jadi kita kita jimat masa dekat bahagian getting started dan apa yang kita perlu fokus adalah dekat bahagian <coughs> adalah dekat bahagian pembinaan coding. Okey, jadi untuk Arduino Uh, untuk kita menulis coding kita perlukan software uh, rasmi daripada Arduino yang dinamakan Arduino IDE dan uh, kita perlu tahu uh, cara menulis uh, coding dalam bahasa C dan C++ untuk bahagian uh, bot ataupun papan pengawal dia pula papan pengawal Arduino uh, yang selalu kita nampak adalah Arduino Uno yang ini memang popular lah. Ha, tapi sebenarnya ada banyak lagi uh, bot-bot Arduino. Ha, ada yang uh, datang dengan Wi-Fi untuk kita buat projek-projek IoT ke, ha, kemudian ada Bluetooth, ada juga uh, mungkin wireless-wireless lain macam RF ke LoRa ke. Kemudian uh, kalau kita nak bina sesuatu aplikasi yang lebih kepada automation and robotic pun ada board dia dan kita senang lah nak dapatkannya dekat pasaran sekarang ni jadi disebabkan uh, microcontroller dah lebih mudah untuk kita belajar dah lebih mudah untuk kita bina projek uh, guna Arduino ni uh, jadi semakin uh, banyak uh, tempat ditawarkan lebih banyak fakulti lebih banyak peringkat pendidikan ditawarkan subjek microcontroller ni kalau dulu mungkin uh, peringkat ijazah dan mungkin fakulti elektrik saja, tapi sekarang dah sangat meluas. Dah ada diploma, dah ada mungkin di polytechnic, di college college. Kalau macam fakulti pula, bukan elektrik saja, mungkin dah macam engineering tu semua dah ada belajar ada mechanical, civil, mungkin chemical. Kemudian di luar engineering pun ada dah juga belajar macam apa? macam perubatan mungkin sains gunaan sebenarnya macam Arduino tu sendiri pun sebenarnya datang dari fakulti seni di Itali tu sebenarnya di fakulti seni interaktif okey pendek kata subjek microcontroller ni yang dulu dikenali macam subjek killer sekarang dah sangat mudah dipelajari dan mudah untuk kita bina sesuatu aplikasi atau projek dan uh, dia boleh berfungsi dengan baik. Okey, jadi itu berkenaan dengan Arduino. Seterusnya kita kita cakap pasal Microbit pula. Okey, kalau kita dengar tadi apa yang saya cerita macam Arduino ni dah senang sangat dah. Okey, ha, jadi uh, Microbit ni datang uh, untuk apa pula? Okey. Uh, walaupun senang, tapi perlu tahu eh, my, uh, Arduino dia punya software rasmi dia untuk kita tulis program adalah dalam bahasa C dan C++. Jadi kalau uh, uh, subjek microcontroller ni nak ditawarkan ke peringkat yang lagi rendah di peringkat sekolah coding dalam bentuk language agak susah, agak susah untuk dia diajak. Okey, untuk uh, kepada guru dan juga pelajar dia dia mungkin belum bersedia lagi. Okey, jadi uh, di situlah ruang uh, di mana microbit isi Okey. Sama seperti Arduino, Microbit ni adalah dalam kategori microcontroller tapi dia lebih fokuskan kepada kanak-kanak uh, uh, terutama di peringkat sekolah. Okey, kenapa? Sebab uh, pertama rekaan, rekaan uh, board Microbit tu, papan Microbit tu, dia memang mesra kanak-kanak. Kalau kita lihat uh, Microbit dan juga Arduino, rekaan dia memang uh, agak berbeza. Okey, dari segi uh, uh, komponen-komponen yang digunakan okey dan dia dia uh, kuranglah benda-benda tajam okey berbanding dengan uh, buat Arduino yang ni saya bandingkan dengan Arduino Uno lah dan di Microbit ni dia ada banyak ciri-ciri yang menarik contohnya dia dah datang dengan 5x5 LED matrix ok untuk kita nak buat paparan ke kemudian ada dua input button ada microphone ada buzzer ada sensor accelerometer, ada kompas, okay, ada lagi beberapa lagi yang lain dan uh, kemudian kita senang nak akses uh, pin ni menggunakan uh, wire alligator clip uh, kita dapat akses pin dia. Untuk software rasmi pula, uh, microbit ni dia gunakan uh, software online makecode. Uh, makecode ni dia berasaskan blocky dan uh, dia adalah graphical. Jadi memang jauh lagi senang lah daripada, daripada language. Sebab language ni kita kena tahu syntax. Ha, kalau kita tersilap tulis, dia ada error. Ha, berbanding dengan graphical ataupun blocky, kita hanya perlu susunkan uh, blok-blok tu untuk uh, kita arahkan ataupun untuk kita program uh, bot microbit kita tu. Jadi pendekatan ini memang uh, sangat bagus, sangat sesuai untuk kita bina logical thinking dulu ok, untuk pelajar-pelajar uh, sekolah rendah, sekolah menengah untuk bina logical thinking dulu uh, dan seterusnya bila dia dah bersedia untuk uh, coding dalam bentuk language microbit ni juga dia tawarkan ataupun dia menyokong uh, language python dan juga javascript uh, di mana dua language ni uh, lagi sedang, lagi senang berbanding dengan language C dan C++ Ha, dan dia punya penggunaan pun lebih meluas Okay. Ha, bukan sekadar di, di microcontroller saja, dia boleh gunakan untuk software dan de, lebih meluas lah, lebih banyak penggunaan dia berbanding dengan C, C++. Okay. Jadi itu berkenaan dengan microbit. Um, jadi sampai sini, okey tak? Dah nampak tak sikit gambaran dia? Dah semakin jelas ke? Okay, so untuk seterusnya kita akan cakap tentang Raspberry Pi pula Okay, Raspberry Pi ni dia berbeza dengan Arduino dan Microbit sebab uh, dia kita boleh kategorikan ataupun dia dia terkenal di dalam pasaran mini komputer uh, dia bukan microcontroller dia mini komputer uh, memang komputer macam-macam uh, laptop dan komputer kita yang memerlukan sistem operasi ok uh, macam contohnya Uh, laptop saya ni guna Windows uh, dan mungkin ada juga yang gunakan produk Apple uh, laptop eh, MacBook MacBook menggunakan macOS kemudian uh, ada juga laptop atau komputer yang menggunakan Linux sistem operasi Linux okey uh, macam smartphone pula ada Android ada iOS kan uh, so Raspberry Pi ni dia menggunakan sistem operasi yang berasaskan Linux dinamakan sebagai Raspberry Pi OS. Jadi memang anda boleh gunakan Raspberry Pi ni sama macam komputer-komputer lain. Anda nak browse internet ke, anda nak tengok YouTube ke, anda nak tengok video ni ke, okay? Ha, kemudian anda nak buat kerja-kerja office pun boleh. Ha, tapi kalau nak install Microsoft Office tu tak boleh lah, Okey, Sebab dia guna Linux. Ha, tapi dia dah ada datang dengan software-software uh, yang open source untuk office. Okey dan memang boleh buat kerja-kerja office. Okey kalau anda nak guna Raspberry Pi ni dia komputer kan. Ha, nak guna Raspberry Pi ni untuk program Arduino dan nak program Microbit pun boleh juga. Ha, boleh. Kalau kita nak gunakan Raspberry Pi uh, stand alone untuk buat projek dekat Raspberry Pi sendiri. Ha, sebabkan dia komputer, dia punya contoh-contoh uh, ataupun aplikasi dia lagi meluas, lagi besar. Ha, contohnya kita nak buat projek yang lebih kepada software ataupun kita nak buat projek yang macam Arduino Microbit yang lebih kepada elekt elektronik ha, pun boleh tak ada masalah ha, malah dia memang boleh buat uh, projek-projek yang lebih advance contohnya mungkin yang melibatkan kamera kita nak buat uh, image processing ke apa ke ha, boleh, boleh gunakan Raspberry Pi Okey jadi sebagai kesimpulan jika anda nak belajar tentang microcontroller tapi knowledge memang kosong betul-betul kosong ni anda boleh mula dengan microbit okey sebab microbit tawarkan pendekatan yang lebih mesra kanak-kanak ha, kalau kanak-kanak boleh kita yang lebih uh, dewasa ni insya-Allah boleh jugaklah okey senang untuk belajar ha, tapi perlu ingat uh, permulaan tu untuk kita bina logical thinking dulu kita kena fahamkan dulu konsep coding macam mana dia berjalan macam mana dia berfungsi bila kita dah faham memang next kita kena pergi ke language ok untuk language tu terpulang lah anda nak pergi ke python ke nak pergi ke C, C++ ke ha, itu pilihan dah jadi lebih luas ok bergantung pada minat anda anda nak fokus yang mana apa yang penting anda kena mula belajar kena mula ha, mula mula dan bertindak dan belajar Okey jadi sampai sini dulu. Kalau anda ada apa-apa soalan nak tanya saya secara personal atau nak direct dengan saya, boleh hubungi saya di Telegram. Okey? Terima kasih.